Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izi Mufradat pada hari ini akan menerangkan satu lagi perkataan di dalam Al-Quran, iaitu perkataan A'ma. Lafaz ini adalah kata nama mufrad daripada kata kerja amiya yang bererti menjadi buta. Manakala lafaz jamaknya ialah amya'u. Kalimah ini disebut 13 kali di dalam Al-Quran, iaitu di dalam surah Al-An'am ayat 50, surah Ar-Ra'd ayat 16 dan 19, surah Hud ayat 24, surah Al-Isra ayat 72, surah Taha 124 dan 125, surah An-Nur 61, surah Fatir ayat 19, surah Ghafir ayat 58, surah Muhammad ayat 23, surah Al-Fath ayat 17 dan surah Abasa ayat 2. Dari segi pandangan ulama, Al-Qasimi mentafsirkan lafaz a'ma dalam surah Al-An'am ayat 50 dengan perumpamaan orang sesat dan orang yang mendapat petunjuk. Manakala Az-Zuhaili mentafsirkan perkataan al-a'ma wal-basir, iaitu orang kafir dan orang yang beriman. Manakala tafsiran al-a'ma dalam surah Al-Fath bermaksud buta. Dalam mentafsirkan surah Taha ayat 124, Ibn Kathir rahimahullah menukilkan daripada Mujahid mengenai makna al-a'ma dalam ayat tersebut membawa maksud tidak ada hujah baginya. Manakala yang dimaksudkan dengan al-a'ma dalam surah Abasa ialah Abdullah bin Umi Maktum. Sayyidatina Aisyah melaporkan Abasa wa tawalla diturunkan kepada Ibnu Umi Maktum yang buta apabila beliau datang kepada Nabi seraya berkata, "Wahai Rasulullah, berilah bimbingan dan ajaran kepadaku tentang apa yang Allah ajarkan kepadamu." Pada masa itu, Rasulullah sangat sibuk menyampaikan dakwah kepada pembesar-pembesar musyrik. Lalu Nabi pun berpaling daripadanya. Dek kerana peristiwa ini, maka turunlah ayat ini. Kesimpulannya, saya dapat terangkan di sini bahawa lafaz a'ma dalam ayat-ayat di atas mengandungi tiga maksud. Yang pertama, membawa maksud buta mata. Yang kedua, membawa maksud buta hati atau berada di dalam kesesatan. Dan ketiga, yang dimaksudkan dengan a'ma di sini ialah Abdullah bin Umi Maktum. Syukran jazilan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.